So sekarang ni ada, dah ada background music. Tenang sikit lah nak main. Oi. Okay, okay, okay. Okay, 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 okay. Lari, lari, lari. Lari, slow, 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 slow. Aku tu dua level terus aku jatuh. Gila kecut aku. Kau jangan kacau aku. Jangan kacau aku manusia. Kacau. No! No! Okay, 12 tempat ke 12. Ah, 12 kira okey lah tu 12. Aku slow-slow je kot tadi. Eh, revenge. Lepas ni revenge. Tak buat hati. Revenge. I will kill all of you. Ni kena main macam main Snake tau. Wow, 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 wow. Aku tak buat hati, aku tak buat hati. I'm not ready for that. Lawak dia. Siapa yang record? Aku tak nampak siapa. Tak apa. Dia delay. Ya, semua pasir tengah jatuh. Lagi ke? Okay. Ada double jump ke? Oh, ada double jump. Oh, cibai. Pusing balik. Pusing balik. Pusing balik. Woi, asal potong aku. Cibai kau. 9 top 10. Yes. Top 10. Asal betul potong aku ni. Kau hajar. Siapa kau ni? Wah, GG. GG. Nak tepuk tangan tak boleh? Malas. That was fun, that was really fun.